Siapakah yang lebih berhak untuk cium mayat yang telah dikapangkan? Yang telah kapang ni jangan kapang di muka, taruh muka dalam sekali. Kerana nak mengamalkan sunnah Nabi mencium orang yang telah mati. Faham? Siapa berhak? Iaitulah waris. Dia yang paling berhak, orang yang makan saka dia. Faham? Itu juga adik-beradik dia walaupun tak makan saka, dia panggil korobah. Begitu juga isteri atau suami dia. Neh, yang lain itu hendaklah meminta kebenaran jikalau berhajat kepada kebenaran. Kalau tak nampak macam berhajat kepada kebenaran, tuan mak kata mari dah nak pucuk haji les kita nak tutup dah. Bila kata gitu semua orang boleh pergi pucuk. Faham? Masa ni last kali nak tengok muka si mati. Lepas tu orang bubuh kapah. Nak? Sekali seorang kita pergi dari deki dah. Betul tak? Nak deras nak lambat. Jawabannya nak deras nak lambat pun tak akan mati. Memintaklah mati pagi esok pun tak akan mati. Melainkan siapa aja. Faham? Dalil tengok orang terjun maunan, bunuh diri. Faham? Lapang tekad, dah hati sekarang. Ada pas lening. Nak? Dia nak mati, tak mati. Tak usah kata sebut mati esok, mati esok, mati esok, mati esok. Mati esok. Dah, mati ni ajal. Nah? Dekat lapas, sekali yang terjun. Orang lihat dia jatuh berbok, patah pinggang. Nak? Dok sekali yang terjun, ni kuih dia bini sikit, jatuh katil. Mati pula lagi. Nak, ajar dia. Dah bini punggung besar, nak balik malang, bok, jatuh nampak. Mati, dia kekek.